Bertemu kembali. Berikutan pembukaan semula sesi persekolahan pada Isnin, perkhidmatan bas sekolah yang telah diberhentikan sementara selama 2 tahun berikutan pandemik COVID-19 akhirnya dibenarkan untuk beroperasi semula. Pada 3 Ogos 2020, Ketua Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg telah melancarkan program Bas Sekolah Percuma dengan tujuan utama untuk mengurangkan kesesakan trafik terutamanya di kawasan sekolah. Program ini juga diperkenalkan bagi membantu ibu bapa yang berpendapatan rendah untuk menghantar anak-anak mereka ke sekolah dengan menggalakkan mereka untuk menggunakan servis bas percuma. Persatuan Bas Sekolah Sarawak, Sawoy Ani berkata, ibu bapa yang mempunyai anak-anak yang bersekolah di Bandaraya Kuching tidak perlu risau akan pembayaran tambang bas kerana Kerajaan Sarawak akan menanggung kos penghantaran anak-anak mereka dari rumah dan ke sekolah dengan mematuhi ketat prosedur operasi standard atau SOP. We are following the SOP strictly as set by the government. We urge the parent to take this opportunity to get the children to use the buses which are provided free. Tambahnya, setakat ini 46 buah bas telah beroperasi, melibatkan 32 buah sekolah di sekitar Kuching dan daerah Padawan, di mana ia akan memanfaatkan kira-kira 2,800 hingga 3,000 pelajar sekolah di kawasan tersebut. Purata kos yang diperlukan ditanggung kerajaan bagi setiap pelajar untuk berulang alik ke sekolah setiap hari adalah RM5. Ini bermakna bagi keluarga yang mempunyai seorang anak yang bersekolah, kira-kira RM80 sebulan dapat dijimatkan atau RM160 sebulan bagi keluarga yang mempunyai 2 anak bersekolah. At the moment, there are 46 buses that are involved in this operation. There is no additional route for the time being. We are ready to start as all the school bus operators have been briefed on the routes and the numbers of trips in their respective area. Bagi mendapatkan maklumat lanjut berkaitan dengan laluan, pelajar dinasihatkan untuk memuat turun aplikasi Free School Bus di Google Play Store dan Apple App Store.